Hasil semua itulah maka lahir buku ini. Lahir daripada pengalaman yang tak seberapa untuk ditatapi, dan saya begitu berhati-hati ketika menulis buku ini. Sebab itu saya tidak boleh terima para pengkritik yang dengan mudah menembak hujah-hujah saya itu secara ramah, secara buta tuli. Sedangkan apa yang saya tulis ini cermat. Cermat dari segi apa? Ada modelnya, ada konsepnya, ada teorinya. Kemudian baru dari konsep, model dan teori ini kita lihat kepada hati, dan dari situ kita analisa keadaan-keadaan yang ada. Kemudian yang lebih penting memberi penyelesaian kepada masalah yang kita timbulkan. Saya sengaja menjadikan penulisan ini mempunyai nilai-nilai akademik, walaupun mungkin tidak tinggi, tetapi supaya saya berhati-hati dan bercermat dalam memberi pandangan, supaya saya tidak tersasar, supaya orang tidak menyatakan saya ini menulis atas emosi, tapi saya menulis di atas teori, konsep, landasan pemikiran, bagi mengukuhkan pandangan-pandangan dan pendapat-pendapat saya dan kritikan-kritikan saya terhadap parti yang saya kasihi dan saya cintai, yaitu Parti Islam Salafis Nafas. Itu perlu diambil kira oleh semua pihak. Wah, ini adalah satu penulisan yang cermat, berhati-hati, diasaskan konsep, teori dan sebagainya. Dan saya akan paparkan pada tuan-tuan apakah teori-teori yang saya kemukakan dalam penulisan saya. Okey, saya boleh start. Baru kita masuk. Right. Ini latar belakang secara ringkas. Alhamdulillah, ketika buku ini ditulis pada 2012, Arab Spring masa itu baru nak muncul. Tapi kalau kajian yang dibaca di dalam buku ini, seperti yang disebut oleh Dr. Mazli, kalau tuan-tuan kenal dia kata fikrah yang cuba dibawa menggambarkan kematangan PAS sebagai sebuah gerakan politik dakwah yang bakal memimpin masa, seperti juga gerakan Islam di Asia Barat pasca Arab Spring. Sedangkan buku ini ditulis sebelum lagi pada Arab Spring. Nampak? Jadi apa yang saya tulis sekadar untuk mengukuhkan lagi pandangan buku yang saya tulis ini, kita namakan dia sebagai post-Islamism. Mana hari ini gerakan Islam menguasai Mesir, gerakan Islam menguasai Tunisia, gerakan Islam menguasai Algeria, gerakan Islam menguasai Turki, walaupun setengah pihak tidak mengiktirafkan mereka sebagai gerakan Islam. Tapi Islamism dalam konteks penguasaan rejim atau penguasaan kerajaan sudah hari ini menjadi satu realiti, bukan lagi satu khayalan, tapi menjadi satu realiti. Nah, PAS sudah 60 tahun berkecimpung dalam politik. Apakah dia tidak mampu berfikir jauh dari itu? Itu saja. Bukannya nak bagi hancur PAS. Nah, itu saja. Dan bila tengok Arab Spring, post-Islamism, keperluan ini semakin diperlukan. Dia bukan, it is not about the choice. It is about you must understand what post-Islamism is. Kalau PAS mau terus maju ke hadapan lah. Ya, seterusnya. Baik, bahagian utama dalam buku eliminasi ini ada 3 bahagian yang besar, dan darinya itu banyak cabang-cabang perbicaraannya. Pertama, saya menceritakan tentang sorotan buku menuju PAS baru, sebab saya tidak mau orang keliru PAS baru dengan ini macam mana, ada hubung kait macam mana saya sebut tadi. Kemudian bahagian 2, PAS dan realiti masa kini. Apa yang PAS dan realiti masa kini ini, apa saya punya pengamatan sebagai seorang yang tentera pejalan kaki yang paling hujung. Mungkin saya dapat melihat apa realiti yang sedang dihadapi oleh PAS hari ini. Dan yang ketiga ialah yang paling penting, rejuvenasi dengan makna cadangan-cadangan saya untuk meremajakan PAS. Seterusnya. Baik. Tidak mudah untuk saya menyentuh habis ni
Saya batuk rumah kali tak faham ya. Susah orang muda dia tak faham. Dia tak faham bahasa kiat lah. Batuk tu faham lah. Bismillah. Terus terang dan jujur, secara jujur saya mengakui ya, tidak mudah untuk saya menyentuh isu di daerah yang sensitif. Tidak mudah, tidak mudah. Saya boleh cabar lah siapa yang boleh cakap benda ni dengan suka-suka. Tak boleh. Melainkan dia perlu ada kerangka di situ. Kerangka ini kerjanya apa? Memandu. Supaya saya tidak tersasar, saya tidak melencong. Biar yang saya cakap itu berada di atas apa? Kerangka. Nah, saya bertanya pada diri saya, apakah kerangka terbaik untuk saya bercakap tentang realiti PAS hari ini? Maka saya ketemukan atau saya ditemukan daripada pengerokaan saya di bilik-bilik kutub khana library, maka saya jumpa yang menemukan untuk saya memulakan perbicaraan ini, walaupun agak pelik, tapi itulah yang terbaik, yaitu kerangka yang saya bawa dalam buku ini. Kalau